Bismillah, Alhamdulillah, Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Amma ba'du, baiklah pada semua pelajar-pelajar yang Ustaz kasih sekalian Baik, kita buka kelas kita dengan Mufuqan Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Rabbil Alamin Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, Ihdina suratul mustaqim Suratul ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi Alaihim waladtualin, amin Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kali ini Ustaz akan mensyarahkan tajuk naat hakiki. Naat. Okey, naat dengan cara yang ringkas dan mudah untuk difahami. Kalau awak tak faham nanti boleh tanya jugalah dalam WhatsApp insya-Allah. Baik, naat ni secara ringkasnya apa maksud naat? Maksud naat adalah sifat. Maka bila dia digelar sebagai sifat, apa kegunaan naat ni? Apa kegunaan sifat yang kita belajar ni? Topik lam ni di dalam bahasa Arab kegunaannya adalah kita dapat pakai untuk kita buat ayat yang ada yang. Contohnya Ahmad adalah seorang pelajar yang baik. Uh, Fatimah adalah seorang wanita yang cemerlang. So yang tu, wanita yang cemerlang. Uh, pelajar yang baik. Okey. So uh, kita nampak antara dua antara dua perkataan Perkataan tadi Fatimah adalah seorang pelajar yang baik. Eh, uh, Fatimah adalah seorang pelajar yang cemerlang dan juga Ahmad adalah seorang lelaki yang baik. Baik, uh, <coughs> Pelajar cemerlang. Lelaki baik. Jadi dua perkataan ini dia diselitkan dengan yang. Betul tak? Okey betul. Dia diselitkan dengan kalimah yang. Maka senang cerita di dalam tajuk naat ini, cemerlang ni adalah sifat. Yang kita namakan sebagai naat. Baik ni juga adalah sifat yang kita namakan sebagai naat maka kalau ada orang tanya mana naat so jawapannya adalah cemerlang dan juga baik ok so yang warna hijau eh warna kuning eh? yang di highlightkan dengan warna kuning ni apa okay. yang di highlightkan dengan kuning ni adalah namanya dalam bahasa Arab man'ud yang bahasa Melayu adalah yang disifatkan maka pelajar dia disifatkan dengan sifat cemerlang pelajar ini manud disifatkan cemerlang ni adalah naat -ad. lelaki adalah manud yang disifatkan disifatkan dengan apa dengan baik sifat baik so baik ini adalah sifat lelaki adalah yang disifatkan iaitu manud so ini saja yang awak apa ni apa istilah yang awak kena tahu okey manud dan naat okey so kita lihat Man'ud dengan na'at Macam dia So ni na'at Ni man'ud Ok kalau kita tengok dalam ni Maratu birajulin karim Aku berjalan dengan lelaki yang Yang mulia So mulia ni adalah sifat Iaitu na'at Ni Rajulin ni adalah Yang disifatkan Iaitu man -ud. Samalah yang bawah ni Al-khayat ni adalah sifat Zaid adalah Man'ud Hasan adalah baik. Hasan adalah sifat, Rojul, Rojulun adalah man'ud. Hasan sama sifat Rojulun man'ud. Hasanatan adalah sifat. Zaidan adalah man'ud. Boleh? Maknanya senang cerita, man'ud adalah yang sebelum, na'at adalah yang selepas. So kita jumpa mana dulu? marah tu Karim kita jumpa man'ut dulu ke na'at dulu kita akan jumpa man'ut dulu baru kita jumpa na'at okey baik seterusnya na'at ad ada dua jenis satu na'at yang hakiki dan satu jenis lagi adalah na'at ad yang sababi okey na'at hakiki ni adalah na'at ad yang sebenar-benarnya Okay sifat na'at maksud na'at ad tu adalah sifat hakiki adalah hakiki kalau terjemahan bahasa Melayu. Okay, jadi, sifat yang hakiki. Kak mana dia nak maksudkan dengan sifat yang hakiki? Okay, kalau kita tengok contoh na'at hakiki ni adalah Al-Zaidan okay, ni ke Zaidan eh zaidan, okay, -zaidan ni, Rajulah ni, Hasanan. Maksud dia adalah Dua orang Zaid itu adalah Dua orang lelaki yang baik. Jadi, baik ini dia menyifatkan siapa? Dia menyifatkan Aa, perkataan man'ud yang sebenar hasanan ni baik dia adalah naat ad. dia menyifatkan siapa dia menyifatkan man'ud sebelah aa, sebelum dia itu iaitu rojulan ni dengan penyifatan yang sebenar maksud dia adalah hasanan ni dia sifat rojulan dia sifat siapa dia sifat rojulani sifat dua orang lelaki ni eh, kalau naat sebab macam mana okey contoh naat sebab babi adalah ha ni hasanin maratu rojulin hasanin abuhu okey hasanin ni adalah naat Rojulin ni adalah manut okey ingat ya. eh sepatutnya naat iaitu sifat dia mengifatkan yang disifatkan. Dia mengifatkan, dia adalah sifat kepada man'ud. Senang cerita, hasanin ni adalah sifat bagi rojulin. Sepatutnya. Seperti atas ni lah. Hasanah ni adalah sifat bagi rojulin ni, lelaki. Yang ni, yang ni lah sebelumnya. Patutnya macam ni. Patutnya hasanah ni, ni adalah sifat bagi rojulin. So, rojulin ni man'ud. Tapi, tidak. Jawapan dia tidak. Hasanin ni adalah sifat bagi abuhu. Bagi abuhu. So macam mana nak tahu mana satu sababi, mana satu uh, hakiki. Okay. Kalau hakiki, senang cerita tanda dia adalah dia tidak ada domer. Domer yang bersambung di hujung ini. Domer bersambung ni contohnya hu huma hum ha huma hunak ka kumakum ki kumakunayana ataupun short form dia adalah hu ha ka kiyana dia tidak ada di hujung ni adapun kalau untuk naat yang sababi sababi dia ada ha, dia ada dhamma di hujungnya iaitu contohnya abuhu hu ni bermaksudnya dhamma lah ha, dome yang bersambung Okay. So kalau tengok ayat kedua ada taknya Haa ada Saudi so, di kuha Nampak Ha ni adalah domen So ini bila ada domen hujung dia ni tu bermakna dia adalah naat ad sababi. bi Kalau kita tengok naat ad hakiki ada tak domen hujung dia Sebelah hasanah ni ada tak? Tak ada Yang ni ada tak domen? Tidak ada Okey, boleh eh Nak kenal naat hakiki dan naat sababi? bi Baiklah, yang terakhir adalah kita Arab. Okey, Arab ni mudah sahaja. Okey, untuk perkataan yang pertama adalah uh, Al-Maliziyah tu. Apakah Arab bagi Malaysia? Baiklah, kita nak tahu dia na'at ke tidak. Caranya mudah. Caranya adalah kita lihat ada tak ada alif lam di dua-dua perkataan. Ataupun tak ada alif lam dua-dua perkataan. Kalau dua-dua ada alif lam itu maksudnya naat. Kalau dua-dua tidak ada alif lam itu pun maksud dia naat. Okey. So yang dalam bahasa Arab tak perlu letak. Macam ni kan, yang tidak perlu letak. Cukuplah sekadar awak buat ni tak ada alif lam, ni tidak ada alif lam ataupun ni ada alif lam, ni ada alif lam. Ha, ni ada alif lam, ni ada alif lam. Cukup. Contohnya kalau Ustaz nak buat ayat Fatimah adalah seorang pelajar yang cemerlang. So jawapan ni adalah Fatimatun Adalah seorang Adalah tak perlu masa Arab uh, Pelajar lah masa Arab apa Ta Ba okay. Yang cemerlang Tak perlu tambah Al Lati Tak perlu Terus ya Yang tu tak perlu tambah Cemerlang Cemerlang masa Arab adalah Mum Ta Za Tun Kenapa muntah Zatun tambah ta? Sebab sebelumnya ta. Kenapa yang ni ta? Sebab Fatimah perempuan. Okay, so ni jawapan. Ya... Okay. Fatimah Talibatun Mumta Zatun Talibatun ni adalah pelajar Muntah Zatun adalah cemelang So dua-dua tidak ada alif lam Maka automatik dekat tengah-tengah ni Wujudnya kalimah yang Samalah dengan ayat yang kedua Iaitu Ahmad adalah seorang lelaki yang baik Ahmad Adalah seorang lelaki Rojulun Yang baik Toi yibun. So Rojulun Toi Ibon adalah Rojulun Man'ud Toi Sifat iaitu Na'at So Yang Toibun ni adalah uh, So Rajulun Toibun Tengah-tengah ni ada Yang Boleh Baik Jadi Al-Hukumatu Al-Maliziyah tu Dekat tengah-tengah ni ada Yang So Al-Maliziyah ni apa yang dia Sebelum nak Arabkan Maliziyah Kita kena Arab dengan Al-Hukumah okay, So apa yang dia Hukumah ni Arab dia apa Arab bagi perkataan Iaitu isim yang duduk di awal kita dah belajar bila isim tu duduk di awal secara automatik i'rab dia adalah mubtada soal hukumah ni i'rab dia adalah mubtada kemudian hukum dia adalah marfu okey mubtada hukum dia adalah marfu pastikan awak hafal lah benda tu sepatutnya untuk awak kuasai i'rab so mana benda tu ha, tak apa kita tunjukkan lagi sekali Okey, tadi kita kata mubtada. Okey. Mubtada apa hukum mubtada? Mana dia? Ha okey. Mubtada kita kata kat sini marfu'. Macam mana ustaz dapat marfu'? Jawapan dia adalah di sini. Ha ni. Mubtada hukum dia automatik menjadi marfu'. Okey, so tanda ni nak tahu tandanya apa? Kita tengok al-hukumah. Hukumah ni adalah maksud dia satu orang, satu kerajaan. Kerajaan dia satu. Tanda satu ni adalah ta merbutah di hujung. Ta merbutoh tu adalah adalah satu bagi wanita. Ia adalah tanda bagi satu perempuan. Oleh yang demikian, huk al hukumah ni adalah mufrad. So bila mufrad kat sini, ah mufrad ni lah. Mufrad dia duduk dekat kawasan domah. Domah ni maksud dia dia duduk kat tanda domah. Domah ni maksud baris depan. Maka secara automatik al hukumah ini baris depan. So jawapan dia adalah jawapan Arab yang sebenar mubtada marfu' wa alamatuhu dhammah. Mubtada marfu' dan tandanya ala dhammah. So macam mana nak Arab Malaysia. Okey, saya so kata nak Arab Malaysia dia kena ikut hukumah ni. Arab hukumah. Kat mana ikut dia? Dekat marfu' wa alamatuhu dhammah. Ah, so apa Arab Malaysia? apa Arab Malaysia? Jawapan dia adalah naat dulu. Marfu. Kenapa marfu? Ikut ni sebelum ni. Marfu. Tandanya apa? Dhammah. Diikut siapa? Diikut sebelum ni juga. Okey. Untuk nombor dua. Al-Fakihataini. Kehamanat al ummu al-Fakihataini al Maksud dia adalah ibu membawa dua buah. Dua buah yang ranum. Okey. Kalau kita nak aerobkan na dujatai ni kita kena aerobkan dahulu fakihatai ni. Okey, jadi untuk perkataan fakihatai ni nak aerobkan kita kena tengok yang sebelumnya. Baik, perkataan hamalat ni fa'il. Hamalat ni adalah fa'il yang bermaksud membawa. Kita cari dalam kamus perkataan hamalat ni boleh membawa kepada fa'il lazim. Makna fa'il eh fa'il mutaaddi. Sorry. Okey, sif. Jadi bila kata fa'il, hamalat ni adalah fa'il muta'addi iaitu fa'il yang memerlukan mangsa, maka hamalat ni secara automatik perlu ada pembuat dan yang kedua perlu ada mangsa. Okey, hamalat ni membawa. Siapa yang membawa? Siapa pembuat? Al-um. Al-um adalah pembuat iaitu fa'il. Siapa mangsanya. Ha, siapa yang dibawa? So, jawapan ni adalah yang selepasnya iaitu faqihataini. Maknanya dua buah tu telah menjadi perkara yang dibawa. Ha, mangsa lah. So, kalau mangsa dalam bahasa Arab, apa dia? Mangsa dalam bahasa Arab. Jawapan ni adalah maf'ulun bih. So, mana maf'ulun bih dalam ni? Ini dia maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Semua so, fulun bih ni adalah mangsa. So, Erop Fakihatai ni adalah maf'ulun bih. Maf'ulun bih hukum dia apa? Maf'ulun bih hukum dia mansub. Nampak ni mansub. So, tanda untuk Fakihatai ni. Fakihatai ni maksudnya dua buah. Okay, dua buah. Dua biji buah. Okay, so kalau dua, ya, dalam masa Arab dia musana. Mana dalam ni ada musana? Jawapan dia kat sini. So, musana ni dia punya tandanya adalah ya. Baik. Maka kat sini maf'ul bih mansub wa'alamatu ya. Okey, habis. Maka cara nak i'rab na bi jaitaini. Ya Allah, nak i'rab ni senang sahaja I'rab dia sama macam yang atas tadi. Pertama kita tulis na'at, lepas tu kita tiru i'rab yang sebelumnya iaitu mansub. Ini mansub ni pun mansub. Wa'alamatuhu ya ni pun sama Wa'alamatuhu al ya okey i'rab yang ketiga jaa muhammadun al karimu okey macam ni nak i'rab al karimu i'rab dulu muhammad muhammad ni apa jaa adalah fa'il fa'il jaa diperlukan pada fa'il fa'il jaa ni jaa ni adalah fa'il yang lazim dia hanya perlu fa'il je dia tak ada mangsa tidak ada yang dipergikan. Ja'a ni maksud dia pergi. Maka, kena ada orang yang pergi. Ada ke yang dipergikan? Tidak ada. So, ja'ah tak perlukan pada mangsa. Cukup sekadar pembuat. So, siapa pembuat bagi ja'ah? Siapa yang pergi? Jawapan dia adalah Muhammad. So, Muhammad adalah orang yang pergi. Dia adalah pembuat. Pembuat dalam bahasa Arab apa? Pembuat dalam bahasa Arab adalah... fa. Fa'il nah, ni dia fa'il nombor lima So fa'il hukum dia marfuk ha. okay, Fa'il hukum dia marfuk Muhammad ni berapa orang? Muhammad ni seorang So kalau fa'il hukum dia marfuk Kalau seorang nama syarat mufrad, So tandanya mesti dommah Maka dekat sini Muhammad kat sini adalah fa'il Marfuk Ala wa alamatuhu ala dommah Baik Karim sama naat Lepas tu ambil balik marfuq sebelahnya Waktu dhammah pun ambil sebelahnya ha, so jadi lah na'at marfuq wa'alamatu dhammah Dan yang terakhir maratu bil muslimati al-qanitati okay. Muslimat ni kita erokkan dahulu sebab kita nak erok qanitati okay. Kita erokkan muslimat dahulu So muslimat ni eroknya adalah Apa? Nampak tak ada huruf jar B ni So maknanya muslimat ni duduk selepas huruf jar So muslimat ni adalah isim yang majuru ha, ni. Isim yang majuru So hukum dia bah, memang majuru lah okay. So kita tulis isim yang majuru Dan majuru hukum dia Tandanya apa? Okay, kita tengok muslimat Muslimat ni ada alif ta di hujung Bermakna dia adalah tiga perempuan Bila kita kata dia tiga perempuan Maka secara automatik dalam bahasa Arab Bermakna jamak Mu'annas salim okay, Dalam ni mana jamak mu'annas salim Ni dia jamak mu'annas salim So jamak mu'annas salim Tandanya apa? Kas roh Jadi jawapan ni adalah Isim majuru Majuru alamatuhu adalah kas roh Nampak tak muslimat? Kas rohan masuk ni baris bawah So konitat ni ikut Ikhrab muslimat So jawapan ni adalah Naat ad majuru Naat yang majuru wa Alamatuhu kas roh Sama dengan ini jadi itu saja untuk kelas kita pada hari ini dan awak boleh teruskan untuk menjawab soalan-soalan yang ada di dalam buku hijau. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.